Hi, my name is Saif Akmal bin Syamsuddin. Hi, nama saya Muhammad Izzat Ikmal bin Safawi. Saya Muhammad Akmal bin Muhammad Nazri. Hello, my name is Muhammad Nashraf bin Muhammad Nazri. Okay, I will present about introduction of railway bridge. There are many design and concept of railway bridge. There is truss bridge, up bridge, beam bridge and others. This design can be selected based on the what kind of the shape of the earth surface, whether it's river, ravine, sea or to connect two land. Truss bridge is being chosen for this project. Bridge with its load bearing structure composed of series of wooden or metal triangles known as trusses. The structure effectively manages both compression and tension by spreading out the load from the roadway throughout its intricate structure. This means that no one part of the structure is carrying a disproportionate amount of weight. Despite the harsh weather, our truss bridges are prepared to last even the worst storm for decades to come. Saya akan menceritakan tentang teori types of bridge. Terdapat 7 jenis bridge yang kebiasaannya dibina, iaitu truss bridge, arch bridge, beam bridge, tight arch bridge, suspension bridge, cantilever bridge dan cable stay bridge. Berdasarkan jenis-jenis jambatan yang dinyatakan sebentar tadi, kami memilih truss bridge sebagai jambatan untuk projek ini. How does it work? Gambar rajah menunjukkan reka bentuk dan fungsi truss bridge. Jambatan ini berfungsi di mana tension dikenakan pada bahagian truss, manakala compression pula dihasilkan oleh bahagian kolom. Seterusnya, types of truss bridge. Terdapat beberapa jenis truss bridge, iaitu yang pertama, flat truss bridge. Jambatan ini merangkumi anggota menegak dan pepenjuru yang condong ke arah tengah. Yang kedua, hull truss bridge. Sama seperti flat truss, di mana elemen kekuda hull juga disusun dalam segi empat tepat tetapi dengan orientasi yang berbeza. Yang ketiga, oran truss bridge. Reka bentuk yang dibezakan oleh komponen yang bersaiz sama dan kemampuan beberapa penjuru untuk bertindak dalam tension dan compression. Dan yang terakhir iaitu pakar truss bridge. Jambatan ini merupakan reka bentuk flat truss dengan polygonal upper cord. Camelback adalah subset dari jenis pakar di mana upper cord terdiri daripada 5 segmen. Why flat truss? Kami memilih flat truss berbanding jambatan-jambatan yang lain kerana yang pertama, flat truss ni telah digunakan selama 2 abad yang lalu sebagai kaedah kekuda yang berkesan. Yang kedua, ianya ringkas dan menghasilkan reka bentuk yang lebih cekap kerana keluli pada anggota membernya dan pepenjuru dapat mengurangkan tension yang dikenakan ke atas jambatan tersebut. Yang ketiga, diagonal members are in tension, vertical members in compression. Yang keempat, ia mengurangkan kos rotor kerana menggunakan member yang lebih cekap sehingga mampu mengurangkan berat badan sendiri dan mengurangkan struktur yang boleh dibina. Dan yang terakhir, jambatan ini paling sesuai untuk rentang mendata di mana daya didominasi pada arah menegak. Okey, saya akan menerangkan tentang plan and side view drawing for railway bridge design. Kami memilih truss bridge, iaitu di mana design ini
berpanjangan sebanyak 30,000 mm dan mempunyai kelebaran 9,500 yang memuatkan dua kitar api dalam satu masa. Lukisan kedua adalah lukisan isometrik, di mana lukisan ini digunakan untuk kami mengira kos dan bahan yang diperlukan serta menghitung beberapa komponen yang diperlukan untuk di dalam analisis. For 4.2, flowchart of proposal project. Flowchart ini menunjukkan perjalanan railway bridge project ini daripada permulaan sehingga tamat. Bermula daripada briefing yang diberikan oleh pensyarah subjek, iaitu Dr. Wan Hamizah, kemudian diikuti dengan pembentukan kumpulan, planning, identify type of railway bridge. Antara beberapa elemen penting yang dikenalpasti pada bahagian ini ialah tentukan free body diagram, konsep bridge design. Seterusnya, draw bridge model dan design jambatan tersebut. Identify material use. Pada bahagian analisis pula, beberapa struktur telah dianalisis seperti design beam, column, trusses dan cost analysis. Seterusnya, discuss and conclude about the project, dan yang terakhir ialah complete project report. Parameter table. So, kita ada 4 section, trusses, T-projection, column, bridge deck. Untuk trusses, kita gunakan type right. Size dia 2 x 1 m x 5 m. Material yang digunakan adalah cast iron. Untuk T-beam section, kita gunakan type precast concrete. Formula dia seperti yang dipaparkan di screen. Material dia adalah precast concrete. Untuk column, kita gunakan type formwork column, size Y12. Material ialah ready mix concrete, grade 45. Dan untuk bridge deck, kita gunakan type precast concrete, size 95 x 1.5 x 1.5. Material ready mix concrete, grade 20. Yang di sebelah sana adalah nilai-nilai untuk elastic modulus, elastic strength dan specific gravity dan cost of material. Beam analysis. Live load and dead load. Live load QK, maksudnya traffic load kali dengan width bridge bagi yang support. So kita akan dapat 47.5 kN/m. Dead load GK, width of beam tampuh dengan width of deck. So kita akan dapat 382.5 kN/m. And so total load W, kita akan gunakan formula 1.35 GK tambah 1.50 QK dan akan mendapat 587.63 kN/m. Okey, saya akan menerangkan beam analysis untuk free body diagram, di mana kita dapat lihat gambar rajah di atas. Terdapat satu gambar rajah mengenai beban serangkap 587.63 kN/m dengan sepanjang 30 meter. Beban ini perlu ditukar kepada beban titik dahulu, di mana 587.63 perlu didarab dengan 30 meter dan kita akan dapat 17628.9 kN. So kita akan dapat daripada hasil yang dikira, VB mendapat 8814.45 kN dan sama juga nilai kepada VA 8814.45 kN. Okey, saya akan menerangkan untuk shear force diagram dan bending moment diagram. Nah, di atas adalah nilai untuk shear force diagram mengikut gambar rajah disebabkan oleh daya yang sekata. So kita akan mendapat gambar rajah seperti di atas, di mana permulaan daripada 8814.45 kN dan akan berakhirnya dengan kosong. So gambar rajah seperti di atas. Dan untuk bending moment diagram disebabkan daya sekata, kita akan mendapat semicircle, di mana nilai yang tertinggi adalah 66108.38 kN/m. Structure analysis. Analisis struktur merupakan pengiraan untuk menentukan efek daya beban pada struktur fizik dan komponennya. So, pengiraannya W samaan dengan mass darab graviti. Jadi, kami mendapat nilai W-nya adalah 150. So, untuk mengira load bagi setiap joint adalah menggunakan 150 bahagi dengan 24 joint, dan kami mendapatkan 6.25 kN/joint. Untuk menentukan kestabilan struktur ini, kami menggunakan reaction yang berada di bawah VA dan VB. Manakala di VA adalah roller dan VB adalah pin. So di situ terdapat 3 reaksi yang berlaku, dua vertical dan satu horizontal. Manakala joint adalah sebanyak 12 joint dan terdapat 21
member di dalam struktur jabatan ini dan pengiraan yang yang mendapati 24 equal to 24 yang membawa maksud the structure is just stiff and statically determinate. Pengiraan trase analisa juga bertujuan untuk menentukan setiap daya yang ada pada member tersebut. Daya-daya ini akan menentukan sama ada jabatan member tersebut adalah tension ataupun compression ataupun equilibrium, di mana nilai daya ke atas sama dengan nilai daya ke bawah, yang bawa maksud tiada sebarang pergerakan ataupun reaction yang berlaku di situ. Dari segi, bagi menentukan nilai compression dan tension, nilai negatif akan mewakili nilai compression, manakala nilai positif akan membawa pada tension. Di sini kami mendapati di bahagian atas banyak berlaku compression, manakala di bahagian bawah berlaku tension. Pada kiri kanan, jabatan di hujung sekali yang trasesnya melintang adalah compression, mana yang mana menegak pun adalah compression. Bagi yang trases bersudut yang di dalam mewakili kesemuanya adalah compression. Dan terdapat tiga member yang berlakunya equilibrium, di mana daya di atas sama dengan bawah, iaitu tiada sebarang reaksi yang berlaku di situ. Kolom analisis, elemen, kolom support, jenis pin ended. So dimension untuk kolom ni adalah 0.8 meter kali 5 meter kali 0.8 meter. Moment of inertia. So kita kita akan cari inertia dia. So total untuk inertia bahagian yang sebelah kiri, iaitu total ISX, iaitu 8.333 meter kuasa 4. Dan untuk sebelah kanan pula, total inertia untuk YY dia adalah 0.213 meter kuasa 4. So kita akan, untuk kolom, kita akan pilih inertia bernilai yang paling rendah, iaitu 0.21 meter kuasa 4. 5.5 material cost analysis. Seperti yang dapat dilihat pada tabel sebelah, trusses, kos bagi seunit ialah RM3,000. Kuantiti yang digunakan ialah sebanyak 12. Jadi jumlah agarnya ialah sebanyak RM36,000. Seterusnya, beam. Kami menggunakan T-beam. Kos bagi seunit ialah RM285 per meter kube. Sebanyak 40 jumlah kuantiti yang terdapat pada jabatan ini, menjadikan jumlahnya sebanyak RM11,400. Seterusnya, untuk kolam, kos bagi seunit ialah RM285 per meter kube. Kuantiti ialah sebanyak 10 unit, menjadikan jumlahnya ialah sebanyak RM3,330. Dan yang keempat ialah bridge deck. Kos bagi seunit ialah RM2,180 per meter kube, menggunakan kuantiti sebanyak 20 unit, menjadikan jumlahnya RM43,600. Dan yang terakhir ialah line-line bahan yang dianggarkan sebanyak RM5,670, menjadikan total cost for this material cost RM100,000. Fit point 1. Discussion. Design boleh dinyatakan sebagai salah satu aspek yang penting untuk limiting the bridge deformation, strength, fatigue, endurance and durability. We have been decided to choose bridge type Pratt Truss Bridge. Truss Bridge ini membentuk reinforcement which even the load bearing across the structure. Seterusnya, untuk railway bridge ini kami menggunakan T-beam from precast concrete dan menggunakan ready mix concrete. For the column, we applied formwork column bersaiz Y12 from ready mix concrete. Pada dek jambatan pula, we use ready mix concrete grade 20. Akhir sekali ialah cost railway bridge project ini dianggarkan sebanyak RM100,000. Cost analysis merupakan comprehensive breakdown of all costs according to requirements and specifications of the project. Okay, for the conclusion, our group Abu Man Holdings Neighborhood already done, design and build the Perak Railway Bridge. They have 30,000 mm length, 5,000 mm height, 9,500 mm width. By using the Pratt Truss Bridge, we have finds to 21 members of the trusses. All the total cost for the Perak Railway Bridge
project is spent RM100,000. We assume that this project can be done in 16 weeks as shown in the agreement. The reports not extend about the component needed for the railway bridge, but the better understanding for the knowledge of all related members in is all in details. The report was successfully produced as a proof of the bill, the stable and strongest Perak railway bridge.